Lam, ada orang call, Lam. Ha? Mana? Cuba tengok phone, bang. Siapa yang call? Waalaikumsalam. Ya, saya daripada Songkok Putra. Ya, tuan. Nak order songkok? Boleh-boleh. Kita ada stok. Nak berapa unit tu? 50 unit. InsyaAllah cukup. Kita banyak stok. Nak hantar sekarang ke? Hantar sekarang. Boleh-boleh. Nanti tuan bagi alamat. Ukuran berapa, saiz berapa, kita hantar pada kedai tuan. Okey. Okey tuan, baik, terima kasih tuan. Okeylah, mula Om. Jadi kita pergi ambil dekat store barang, lepas tu kita geraklah terus. Okey Om, sekarang kita gerak. Alright, jom. 6 and a half hours later. Hey, raya, raya. Jangan, sempur raya dah. Tak ada sempur raya. Tak ada sempur raya, panggil mama. Sempur raya. Bang, sekolah raya bang, baju Melayu dah ada. Sekolah raya lagi bang. Bang, sekolah raya bang. Hey, mari bang. Guys, anda boleh tengok kat sini. Anda boleh pergi dekat Facebook page Songkok Putra Eksklusif. Anda boleh pergi like dan follow. Okay. So, dekat sini anda akan dapat segala input-input berkenaan Songkok Putra. So, anda boleh dapatkan juga songkok dewasa dan juga songkok kanak-kanak. So, ramai-ramai like every page Songkok Putra Eksklusif. Okay, kepada sahabat-sahabat semua, kalau anda nak dapatkan Songkok Putra, anda boleh dapatkan dekat kedai Kotu Kipas. Boleh jumpa dengan owner dia. Okay, dapat barang-barang murah, ada kopi yang berada, baju Melayu pun ada. Kurta pun ada. Jadi Songkok Putra pun ada dekat sini. Anda boleh jumpa terus dengan Encik Zul dekat sini. So, ramai-ramai datang dekat kedai ni. Okay. Subscribe macam mana, Subscribe itu gratis, guys. Tikus, guys. Tikus.